pada saya, you should not be proud of not knowing your own nation, your language. Sebab that is your root, kan? Itu bangsa kita. Jadi tak ada alasan orang di Malaysia, kau bangsa apa sekalipun, tidak mahir berbahasa Melayu. Ataupun kau cakap, oh saya boleh faham sikit-sikit. No, there's no excuse. Dan boleh faham sikit-sikit, tak boleh. Tak ada alasan. Kalau disebabkan sekolah Cina, sekolah Tamil yang menyebabkan kita, dia tu, seseorang tu tidak boleh berkomunikasi, tidak boleh faham bahasa Melayu dengan baik, itu bukan sebab sekolah. Zaman dulu dah ada sekolah tu. Tapi kenapa angka-angka zaman dulu Cina yang boleh cakap Melayu dengan elok? Bahkan di Kelantan, dia boleh cakap Kelantan, kan? Di Kedah cakap Kedah. So, tak ada alasan. Kecuali alasannya, I'm lazy. Saya malas nak belajar lah. Bahasa Melayu tak standard lah. Mungkin dia faham macam tu. It's not that. Kalau you cakap bahasa Melayu tak standard, banyak lagi bahasa-bahasa dunia dekat luar sana tu selain pada bahasa ini tak standard. Bahasa Perancis, Jerman, Korea, Japan, tak standard lah tu. Sebab dia tidak menggunakan bahasa Inggeris. So, saya tekankan kepada mereka-mereka yang bangga dengan tidak boleh berbahasa Melayu, tidak faham. Tolonglah malu. Tolonglah sedar diri kita di mana. Kau pergi sekolah international sekalipun tak memberi lesen untuk kau tidak boleh berkomunikasi dalam bahasa Melayu. You should let. Yeah. You tak boleh proud of. Sebab that is not your language. Kalau kau pergi dekat Masali sekalipun, dekat negara luar, dia takkan mengaku kau bangsa dia. Sama macam saya pergi Korea, saya boleh bercakap bahasa Korea. Saya walaupun saya membesar di sana ataupun saya duduk kat sana terus, mereka masih tak anggap saya part of them. Tapi saya masih ajar anak saya bahasa Melayu. Saya tak tekan bahasa Inggeris sebab saya tahu bahasa Inggeris dia boleh belajar bila-bila masa. Mana boleh belajar bahasa Inggeris beberapa tahun je. So budak-budak ramai sekali pandai, dia bijak, kan? Saya tekankan bahasa Melayu dan Korea, mana akan tekankan pada Rina bahasa Korea. Dan saya akan tekankan bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Tapi saya kena tahu yang bahasa utama dia adalah bahasa Korea, bahasa Melayu dengan bahasa Korea. So dua tu dulu. Kalau dia boleh bercakap bahasa Inggeris dan bahasa Korea tapi bahasa Melayu dia kurang, bapak kau beralih ke? So saya tak nak dia jadi isu macam tu. Kawan-kawan saya pun saya tegur juga. Adakah kawan saya yang kenalan, dia bawa jumpa saya, anak dia tak boleh cakap bahasa Melayu, tak faham bahasa Melayu lah. Saya bagi teguran lah, kena latih dia. Nanti jangan jadi ini maruah kita. Kalau you hilang satu bahasa, you tak tahu you nak mengaku bahasa apa. No, tak ada siapa, tak ada bangsa kat dunia lain, dunia orang nak mengaku you bangsa diorang. Dan bangsa adalah, bahasa kita adalah bangsa kita, menunjukkan siapa dia kita.